Hello. Abang kat mana? Abang tengah meeting ni. Oh, abang ada meeting. Abang balik lambat lagi ke? Abang boleh lambat sikit lah, yang. Banyak kerja. Abang nak bungkus apa-apa tak? Abang bungkus saya nasi lemak kerang abang eh. Kerang. Lauk kerang. Okey. Okey, abang tapau eh. Tunggu abang tau. Okay, bye. A few moments later. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Seven will meet you. Walk to Kini.